Okay, hello my friend. Hari ni ada update baru. Dia panggil CTM Challenge, Challenge the Map. Okay, kita tengok apa yang baru. Ni patut keluar apa? Time update itu, tapi dia tu lambat sikit sebab bug kan. So kita tengok apa yang baru. Dia ranking-ranking dia macam mana. Sebab ni tak ramai sangat orang main lah. Dia main lah. Ha? Tengok masuk game lah. Tadi kau tengok masuk game apa? Asal lost simple lah. Aku tak tahu lah. Oh. Ini training eh. Dekar ayam. Tak nak. Tak ada. Oh, ada pinai dia ya. Dekar ayam ada pinai. Tunggu lah. Ada dua orang. It's just done. Laya. How to play? Kenapa tak ada orang ni? Lama kat tu korang eh. Ada seminit 45. Seminit 45 saat. Cover this area. Dia main. Dia main. Dead. Recording low message for you, sayang. Oh god, okay. Bila dah start ni? Ha? Sayang ada ads minta accept you sayang. Ya kau lagi. Dah start, okay dah start. Lai lah, aku tengok apa, aku tengok apa. Ha? Lai kini. Oh, tu macam ni eh. Dah.
Wah, penalti. Ah. Menipu ni. Mana? Weh. Macam TDM je ke? Aku dah tak suka lah sample tu. Headshot. Double kill. Ultra kill. Double kill. Lag apa? Kat rayam tu lag apa salah Juna? Oh, respawn ni pun kejap ke? Double kill. Ultra kill. Budi man. Multi-kill. Oh, okay, pun. Headshot. Oh, weapon pun tak drop. Eh, drop. Eh, drop lah. Kuning ni ke F. Macam TDM ke apa? Tak tahu tu. Kita main je lah. Asal aku kalah ni, tak tahu. Double kill. Komok lah budak ni. Headshot.
Betul tak? Base tu kan. Ha, dia bawah. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Massive kill. Aku lima apa nak? Yeah baby. Lagi ni ada. Stop. Apa tu apa jadi? Victory. Okay. Aku 1218. Okay. Macam aku nombor apa? 1218 ha? Nombor 31. Okay. Pasal dah macam tu je ke? Okay lah tu. Okay guys, siapa yang nak try tu pergi lah try. Dia cantik DM macam biasa, tapi dia ranking nanti. Nanti adalah tu hadiah kan, untuk ranking-ranking macam kompi. Okay, bye all, thank you for watching. Terima kasih. Jangan like, tekan subscribe. Okay. Bye.